Assalamualaikum dan salam sejahtera Terima kasih kerana bersama-sama dan forum kita hari ini yang bertajuk kenderaan konvensional versus kenderaan elektrik Pilihan atau perpaksaan, saya Namin Kumar akan bertindak sebagai moderator forum ini Izinkan saya perkenalkan barisan panel kita Panel 1, Wan Li Chi Wei, wakil daripada pihak kerajaan panel dua Tuan Li Zing Le Wakil Industri Otomotif Panel 3 Puan Ong Si Yang Wakil Pengguna Panel empat Puan Te Kai Chi Aktivis Alam Sekitar Panel lima Tuan Luah Yik Siang Pakar Tenaga dan Teknologi Forum ini akan berbincangkan Per peralihan daripada kenderaan konvensional daripada kenderaan elektrik sama ada ia per uh, pilihan sukarela atau satu bentuk paksaan hasil dasar teknologi dan isu alam sekitar Selamat sejahtera puan Lui, dari sudut pandangan kerajaan. Adakah penggunaan kenderaan elektrik satu pilihan rakyat atau paksaan dasar negara? Terima kasih moderator. Kerajaan melihat peralihan kepada kenderaan elektrik sebagai satu keperluan demi mengurangkan pencemaran karbon. Namun, kerajaan tidak pernah memaksa. Sebaliknya menyediakan insentif seperti mengecualian cukai. Subsidi, pemasaan pengencas dan rebah harga. Oleh itu, ia lebih kepada meralakkan pilihan bijak, bukan pasaran. Selama sejahtera Tuan Lee, bagaimana pula reaksi industri otomotif terhadap tren ini? Terima kasih moderator. Industri otomotif melihatnya sebagai cabaran dan peluang. Cabaran kerana kos pembangunan tinggi. Namun peluang kerana pasaran EV berkembang besar, syarikat besar seperti Tesla, BYD dan Proton X19 Hybrid telah melabur besar. Jadi peralihan ini lebih kepada kebelong pasaran global berbanding paksaan. Puan Ong, sebagai pengguna, adakah anda rasa membeli EV ini pilihan atau paksaan? Terima kasih, Motor Sebagai pengguna, saya melihat EV masih mahal dan infrastruktur mengecas belum lengkap. Jadi, kalau kerajaan kenakan polisi yang menyekat kereta petrol, itu rasa seperti perkasaan. Tetapi, jika harga mampu, nilai dan kemudahan ada, ramai akan memilih EV secara sukarela. Jadi, buat masa ini yang masih suka dikatakan sebagai pilihan penuh. Puan T, bagaimana pandangan dari sudut kelestarian alam sekitar? Terima kasih moderator. Bagi kami, ini adalah masa depan. Kederaan konversional menyumbang besar kepada pencemaran udara dan kesehatan manusia. Walaupun nampak seperti pasaan Ya sebenarnya Satu keperluan untuk kelangsungan bumi Kita tidak boleh hanya mengantung kepada pilihan individu Kerana isu perubahan Iklim memerlukan tindakan tegas Tuan Luar dari perspektif teknologi dan tenaga, adakah Malaysia sudah bersedia sepenuhnya untuk peralihan ini. Terima kasih moderator. Sebenarnya, kesiapsaian masih di peringkat awal. Kita perlukan lebih banyak stesen pengecas. Tenaga boleh diperbaharui seperti solar dan hidro serta sistem grid yang stabil. Tanpa persediaan teknologi dan tenaga yang kukuh, peralihan kepada EV mungkin dilihat sebagai paksaan. Namun, dengan inovasi berterusan, kita mampu menjadikannya satu pilihan realistik dalam masa terdekat. Inilah rumusan akhir oleh setiap ahli panel. Kerajaan tidak memasak, tetapi menyediakan dasar dan insentif untuk mendorong raya memilih EV. Industri perlu menyesuaikan diri dengan trend global demi kelangsungan perniagaan. Pengguna perlukan kos mampu milik dan infrastruktur yang lengkap sebelum benar-benar memilih EV. Peralihan kepada EV adalah langkah penting demi menjaga alam sekitar dan masa depan generasi. Teknologi dan tenaga perlu bergerak seiring dengan dasar kerajaan untuk menjadikan peralihan kepada EV lebih mampan dan kritikal. Baiklah, kita sudah mendengar pandangan dari pelbagai pihak kerajaan, industri pengguna, aktivis alam sekitar dan pakar tenaga. Jelas bahawa isu ini bukan sekadar pilihan atau paksaan tetapi satu proses perlahan yang perlu dilihat dari sudut dasar teknologi ekonomi dan kelestarian. Terima kasih kepada semua penulis atas hujah yang bernas dan kepada audiens kerana bersama-sama dengan itu. Forum kita bertajuk Kendaraan Konvensional vs Kendaraan Elektrik, pilihan atau paksaan. Ditutup dengan rasminya. Sekian terima kasih.